Assalamualaikum dan salam sejahtera diucapkan kepada pihak penganjur cabaran Kokokulam Kadet Pertahanan Awam Peringkat Negeri Pulau Pinang. Kami, pelajar SMK Macam Bubu, ingin menyampaikan videografi keselamatan. APM singkatan bagi Angkatan Pertahanan Awam Malaysia merupakan agensi pertahanan awam di Malaysia yang terletak di bawah kawalan Jabatan Perdana Menteri. Dahulu dikenali sebagai JP3 atau Rescue 991, kemudian dikenali sebagai JPAM dan yang terkini ialah APM. Berfungsi melaksanakan tugas menyelamat, perlindungan dan khidmat kemanusiaan dari sebarang ancaman musuh, bencana dan kecemasan. Ketika musibah banjir berlaku, APM memainkan peranan penting membantu operasi memindahkan mangsa ke pusat pemindahan sementara PPS dan tugas-tugas lain sekiranya diperlukan. Banjir berlaku apabila berlakunya hujan lebat dan menyebabkan isi padu air yang meningkat. Longkang, parit dan sungai tidak dapat menampung isi padu yang meningkat secara mendadak. Air yang deras dan peningkatan air yang cepat menyebabkan mangsa banjir terperangkap di dalam rumah. Banyak kemusnahan, kerosakan dan kehilangan nyawa berlaku. Ketika banjir berlaku, anggota APM dikerah bagi membantu mangsa banjir berpindah ke kawasan pemindahan banjir. Kanak-kanak, orang tua dan orang awam yang sakit diberi keutamaan bantuan. Air banjir yang meningkat secara mendadak menyebabkan anggota APM terpaksa menggunakan bot untuk membawa mangsa keluar dari rumah yang telah dipenuhi air. Video ini menunjukkan anggota APM sedang meronda kawasan banjir bagi membantu mangsa banjir yang terperangkap di dalam bangunan-bangunan. Peningkatan air banjir di kawasan ini telah menghampiri tingkat 1. Semua kedai di bahagian bawah bangunan telah dimasuki air. Malah, banyak barang-barang berharga ditenggelami air dan ada yang telah dihanyutkan. Anggota APM juga membantu memberikan bantuan makanan, minuman, pakaian dan keperluan asas kepada mangsa banjir yang tidak berpindah ke kawasan pemindahan banjir. Pada masa kini, peranan APM sangat meluas bukan sahaja ketika banjir berlaku tetapi semasa kemalangan, rumah dimasuki ular dan juga kebakaran. Sekian daripada kami, Kadet Pertahanan Awam SMK Macam Bubuk. Terima kasih.